Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, FCPO trading guide to beginner lah. FCPO webinar yang pertama, asas yang semua orang perlu tahu sebelum menjebakkan diri dalam dunia FCPO lah ataupun futures trading. Okay, nama saya Ahmad Faridzul atau dikenali dengan nama Abah Furqon dalam this industry. Industri kita tak besar, kecil je. Mana-mana pergi pusing-pusing, orang sama je. Okay, saya merupakan remiser dua license. Saya buat equity, saya buat futures di RHB Investment Bank, branch USJ, Taipan. Okay. So, dalam webinar kita yang pertama ni, inilah antara yang kita cover, purchase CPO, analoginya, proses urus niaganya, kelebihan pasaran hadapan, futures market. Faktor yang mempengaruhi harga CPO, produk pasaran yang lain daripada CPO, ringkasan spesifikasi lah untuk CPO sendiri, keperluan margin dia macam mana nak kira, profit and loss. Okay, nak tengok margin call macam mana. Okay, lepas tu contract month, bulan berapa kita nak trade, kalau kita trade bulan, kalau kita trade CPO ni. Dan kita akan masuk a little bit about basic technical analysis ataupun technical analysis lah yang saya selalunya bagi tahu memang orang yang tak tahu, tak pernah tengok chart lah. This thing lah. Tapi ada benda yang penting yang perlu ditengok jugalah walaupun anda semua dah tahu pasal chart, dah biasa tengok chart dan sebagainya. Dan yang ini merupakan asas yang akan digunakan nanti di dalam kelas geografi yang lebih advance lah. Nanti yang bila masuk webinar dia, bila masuk kelas dia dan sebagainya, kalau yang ni you tak tahu, susah juga nanti. So of course walaupun nampak dia basic tapi perlu tahu lah. Okay. So pasaran hadapan komoditi FCPO. FCPO stand for Futures Crude Palm Oil. Okay. Dia diniagakan di pasaran hadapan futures market di Bursa Malaysia Derivative dah lama, lebih daripada 30 tahun semenjak 1980. Dan dia menjadi titik rujuk pemain global dalam industri minyak dan masak. Minyak dan masak pula. Minyak makan dan lemak. Okey. Ia merupakan perjanjian dua perjanjian antara dua parti, jual dan beli kontrak standard komoditi untuk satu masa hadapan. Sebab itu dipanggil futures market. Okey. Kontrak pasaran ini telah ditetapkan standard dia oleh Bursa Malaysia Derivative. So bila kata Bursa Malaysia cakap satu lot minimum, satu lot lah minimum. Satu lot tu mewakili 25 tan FCPO, 25 tan lah dia. So tak ada nak buka setengah lot ke, nak buka 0.1 lot ke, tak. Yang tu forex boleh. Yang standard yang melalui exchange selalu ni tak boleh. Even a global punya exchange lah macam CME ke, NIMEX ke. Alright. So a real broker yang go through the real exchange tak boleh buat macam tu. Okay. So ini adalah gambar rajah crude palm oil ataupun minyak sawit mentah lah. Kalau nak tahu, inilah yang akan didagangkan oleh anda. Alright. So analogi dia mudah. Peladang. I mean perkebun kecil ke planter besar, IOI, FGV, Sime Darby, whatever yang keluarkan di benda ni. Production dia. FCPO ni supply lah. Dan satu lagi demand daripada pembuat minyak masak. Kebanyakannya pembuat minyak masak lah. Apa kita panggil refineries punya, refineries oil. Okay. Sekejap, ada yang terbuka dia punya ni. Saya kena tutup. Ada yang terbuka dia punya video. Especially perempuan lah nak tutup. Sekejap macam mana nak tutup ni. Okay, dah hilang dah. Sebab kang keluar orang lain tak pakai, ternampak pakai tudung ke apa ke, susah pula. Sebab dia dalam recording dia akan masuk. Alright, so tutup window tepi kanan, dia ganggu main screen. Boleh tutup window kat tepi kanan ni tuan. Window yang mana? Sebab saya memang screen saya memang slide je. Yang telegram apa semua memang apa ni lah. Apa nama, another screen lah, another monitor. Boleh gambarkan tak Cik Ahmad Tajuddin?
kalau kata bertutup dan tak ada efek, masih lagi boleh dengar dan tengok, ada masalah lah. Sebab saya tak tahu dekat sebelah sana macam mana dia punya interface. Sebab interface saya memang slide saja, kosong, tak ada apa. Tuan dah tutup, kita nampak orang tak boleh. Oh, okay. Okay, saya dah tutup. Tadi tu dia keluar, dekat tepi dia keluar on my another screen. So, pastikan anda tutup anda punya apa nama? Video punya apa? Apa tu? Apa nama lah benda tu? Apalah nama? Yang boleh tengok tu lah gambar tu lah video. Ingat pula apa nama. Okay, so pembuat minyak masak, refineries all, sebab yalah CPO buat minyak masak. So exchange berlaku di pasaran usaha Malaysia. Dia orang boleh deal antara dia orang, peladang dengan pembuat minyak masak. Tapi yang paling jika dia orang shortage of supply atau tak cukup bekalan ataupun nak bekalan lebih, dia boleh dapatkan dekat masak. Yalah, exchange kita ni akan membantu. Okay, ini antaranya proses urus niaga. Pelabur satu, lain semput pula. Tak apa, tak apa. Kalau lain semput, nanti boleh tengok recording boleh lah. Nak tengok lain tak semput. Masa lain tak semput. Sebab benda-benda ni sekarang-kadang kita pakai hotspot dia, kita pakai mobile punya apa nama, tarik internet ke. Kadang-kadang dia tak berapa nak kuat, apa nak stable, kena pakai unify ke, wireless unify ke apa ke baru dia kuat. Okay, so pelabur satu buat belian, call dia punya remiser, call dia punya broker. Pelabur dua nak buat jualan, call dia punya broker, call dia punya remiser. So process of matching order tu tadi berlaku dekat Bursa Malaysia lah. Dan this is a traditional way. Biasanya kita angkat telefon, call, dial, call remiser angkat. Kalau remiser tak angkat tu, mungkin dia tengah attend ada customer, mungkin dia pergi toilet, mungkin, dan macam-macam assumption boleh berlaku. So that's why datangnya sistem baru sekarang, semua ada online, you boleh key in sendiri, even dekat you punya desktop, even dekat you punya mobile. So mudah lah. Maknanya bila you key in sendiri pun, you nampak je harga tu, you nak harga tu, you terus key in tu harga tu lah, dapat terus senang. Ni kan baru nak angkat telefon, sebab benda features ni laju eh. You baru nak angkat telefon, dia dah gerak 5 point, 6 point. Tu kalau you consider slow lagi, kalau you tengok crude oil, baru nak buat, kadang-kadang bila you nak tekan order, buy saja pun, dah standby tu pun, itu pun boleh lari harga dia. Alright, so harap faham kat situ. Lepas tu, okay. Antara kelebihan pasaran hadapan, dia fokus kepada satu produk. Tak ada masalah pemilihan seperti saham. Saham lebih kepada you kena kaji antara lebih 1000 saham dekat Bursa Malaysia. So you kena kaji lah yang mana yang terbaik, yang mana yang terbaik, yang mana FA cantik, yang mana company untung. Sorry saya minum sikit. Batuk sikit lately. Okay, so CPO tak payah. You fokus CPO je lah. So you pun akan lebih faham dari segi behavior dia dan sebagainya. If you say you fokus soya je lah. Then if you say you fokus both soya dengan CPO pun baru dua produk. Tak lah, hanky-panky sangat. Saya tak cakap saham je, saya pun buat saham. Tak ada masalah pun. Cuma dari segi you nak pilih-pilih ni, tak ada lah. Maknanya you dah skip satu benda. Okay. Pasaran dua hala. Okay, CPO ataupun futures market ni dia ada short, ada buy, ada short, ada long. Ada long, ada short. Long ni buy, short ni sell. Tak ada masalah, tak ada alasan kalau market jatuh tak boleh buat duit ke, susah ke. Ada yang tanya saya, election dah bubar, ada effect ke dekat CPO? Tak susah nak trade ke apa ke? Saya cakap tak ada masalah. Kalau equity tu, kalau yang kita tak, sekarang memang of course dah ada short sell, tapi day trade saja dan a few selected counter, dan saya rasa tak ramai pun yang evolve punya short sell tu. So kalau equity ni saya masih lagi anggap one way lah. So one way market, so is effect. Sebab market jatuh, you biasanya boleh patuh tuan,
nanti kita akan go through benda tu nanti. apa nama? Soya dan crude oil, patut syariah. Ah, yes. Nanti saya akan explain bab tu. Lepas tu kejap eh. Saya kena ambil recording sekejap. Okay. So dia tak ada alasan. Kalau kata disebabkan pembubaran, CPO harga, CPO punya harga nak jatuh, then tak apalah, kita sell lah. Tu je. Sebab dia dua hala. Lagi bagus. Sebab dia ada volatility, janji dia tak sideways. Dia kerap naik ke, dia kerap turun ke, okay, tak ada masalah. Okay, lepas tu kecairan yang tinggi pada setiap masa. If let's say you trade bulan yang ketiga lah, okay. Kalau bulan-bulan yang tak, bulan yang terlalu ke depan, 12 bulan ke, macam sekarang orang trade Jun, tapi you trade Disember 2018, susah lah volume dia. Sebab tu kena trade bulan yang aktif lah. So kos yuran yang tetap, of course, yuran broker dan GST. Ini saham pun saya rasa tetap, saya ingat tetap sama je lah. Keuntungan daripada pelaburan CPO, yes, bebas cukai. So daripada RM10,000 you janakan RM100,000 pun tak kena cukai, sebab GST dah kena, dah they said dia tak kena cukai keuntungan ke apa ke, tak ada. Sama juga dengan saham. Lepas tu FCPO menawarkan leverage yang tinggi, di mana potensi pulangan adalah lebih tinggi bagi setiap RM yang dilaburkan. Okay, ini sebabnya dengan satu lot FCPO, margin dia RM4,500, you beli 25 tan FCPO sebenarnya. So kalau daripada segi harga yang sebenar dekat 50-60 ribu lah. So dengan margin tu, you, sebab tu RM1.25. Okay, so you boleh untung banyak, you boleh rugi banyak lah. So cara kawal risiko dan sebagainya tu akan di guide oleh Cikgu Afi lah. Okay, yang paling penting sekali, FCPO adalah disahkan oleh Majlis Penasihat Syariah Suruhanjaya Sekuriti sebagai produk pelaburan yang mematuhi syariah. Okay, boleh rujuk website dekat bawah ni, ada link ni, ac.com.my/content. Dan saya akan bagi slide ni juga, you boleh klik terus, dia terus bawa you ke website tu, dan you boleh rujuk ke surat 84 ke sehingga 88 lah. Okay, faktor-faktor yang memberi harga CPO, most likely biasalah demand and supply. Okay, permintaan ekspor sendiri, ekspor meningkat daripada China ke, daripada India ke, harga naik lah. Pengeluaran terlalu banyak, production terlalu banyak, supply terlalu banyak pun efek. Okay, terlalu banyak tapi demand sama, harga jatuh lah. Dia banyak tapi demand pun sama banyak, dan maintain lah. Okay, tapi if let's say penawaran kurang, demand banyak, harga mesti naik lah. Okay. Crude oil. Okay, harga minyak mentah, efek dia sebab bio diesel. Okay. Jika minyak naik nanti, level-level dulu $100, $120 setung, it become relevant again for people to optional kepada biodiesel, sebab biodiesel akan jadi lebih murah. So demand for palm oil itu sendiri akan meningkat balik. Tapi jika paras minyak jatuh, harga minyak jatuh bawah $50 per barrel, saya ingat baik orang beli crude oil terus direct ke daripada nak go for biodiesel. So demand dia akan kurang lah. Dia tak berapa relevan lah untuk sekarang ni. Dia baru nak start balik lah kalau minyak tu naik. Okay, harga minyak soya dunia, sebab soya ni dia adalah barang pengganti kepada CPO. Okay, bila kita cakap barang pengganti, satu naik, the other one will follow. Satu jatuh, the other one will go down. Okay, sebab orang boleh pilih. Ibarat macam ada dua produk, benda yang sama tapi brand lain-lain lah. Itu je. Okay, orang akan tengok, especially kalau kata
pengusaha-pengusaha besar, dia akan tengok pada kos dia lah. Yang mana lagi murah, yang tu dia beli. Okay. So katakanlah soya murah, dia beli soya. Demand yang dia create untuk beli soya tu akan menyebabkan harga soya naik juga setaraf on par dengan CPO. Tapi sekarang ni, disebabkan trade war US dengan China, so China kata dia impose tax dalam 25% kalau tak silap untuk soya. So effect, soya punya demand go less, tapi orang punya option yang orang akan pergi kepada CPO lah. So CPO punya demand akan naik. Ada jadi macam tu. Tapi apa nama, trade war ni, yalah, dia dalam peringkat perbincangan dan sebagainya, apa-apa boleh berlaku. So kena jaga-jagalah inflasi trading di kala trade war berlaku. Okay. Faktor cuaca. Kalau cuaca terlalu panas, effect production, ataupun banjir, effect production. So harga akan effect lah. Okay, kebakaran berlaku, jadi jerebu dan sebagainya dekat tempat yang plantation, penanaman plantation banyak, akan effect harga juga. Okay, kadang-kadang cuaca tak baik, buah kecil, buah tak ada dan sebagainya, macam itulah. Okay. Faktor keenam adalah nilai currency ringgit kita sendiri. Kalau nilai kita mengukuh, ringgit kita mengukuh, demand will be less. Sebab negara yang nak import daripada Malaysia akan import sikit lah, sebab jadi mahal, dia kena bayar dekat ringgit. Tapi kalau ringgit kita jatuh, dia boleh import banyak, so demand akan bertambah. Macam tu je. Okay, produk lain yang ada dekat Malaysia ni, BO patut syariah, of course. FGLD, pasaran hadapan emas, tak patut syariah sebab emas sendiri adalah ribawi item. Okay. Emas sendiri adalah, dan emas ini tak ada, dekat Malaysia ni tak ada physical delivery. Okay, dia cash settle. So tak syariah juga. Dua sebab lah. FKLI, composite dia 30 komponen index tu, ada banyak saham yang tak syariah. Ada genting, ada bank dan sebagainya. So, syariah lah. Index. F-tin, IMA. Tak patut syariah juga. Okay, asas dia okay. Produk dia tin tak ada masalah. Tapi dia tak ada physical delivery. Dia cash settle. So, no syariah. Okay. Another product. Pasaran hadapan yang lain. Dia ada dekat NIMAX, Seaboard, CME. Macam soybean oil ke, crude oil ke, copper, natural gas, corn, heating oil, platinum. Selain daripada gold dengan silver is ribawi item, so consider non-syariah. Selain daripada gold dengan silver, as long as dia ada physical delivery dan dia bukan barang yang haram macam lean hog, macam pork belly, kita gunakan konsep yang sama, asas yang sama yang telah Suruhanjaya Sekuriti Malaysia tetapkan dalam dengan CPO ni. So kita kata dia syariah juga. Dia tak ada lah badan Sekuriti Commission Sekuriti Malaysia kita nak buat cakap syariah untuk produk antarabangsa. Tak ada. Sebab bukan produk dia orang. So dia tak ambil port. Tapi konsep asas yang sama, konsep dia, dia ada delivery, dia barang yang halal. Okay. Dia ada delivery tu dia ada physical lah, dia ada physical dan dia bukan ribawi item. So ada tiga benda tu lah. So macam crude oil, dia ada mini crude oil, ada crude oil. Crude oil yang biasa syariah sebab dia physical delivery. Mini crude oil tak syariah sebab dia cash settle. So dia macam tu lah. Tetapi produk-produk antarabangsa ni margin dan spesifikasi dia berbeza-beza lah. Macam sekejap lagi kita terangkan pasal CPO dia. So produk ni macam soya, USD 1, USD 6 per tick. Macam crude oil USD 10 per tick. Copper USD 12.5 per tick. Natural gas USD 10 per tick. Corn USD 12.5 per tick. Margin dia juga berbeza. So tapi nak trade dalam satu sistem, kita ada macam RHB Investment, kita ada Global J Trader, kita ada ASGTS. Kita ada dua platform.
both ada advantage dan disadvantage dia lah. Kalau nak tahu nanti boleh pergi tengok dekat saya punya channel YouTube. Tengok yang atas ni. Okay. Abah Fulcon. Type je YouTube ataupun Ahmad Faridzul Babu. So you boleh tengok dekat GTS AES platform. You boleh tengok mobile AES GTS platform guide. You boleh tengok JTrader versus AES yang mana yang sesuai dengan you lah. Okay. So itulah produk-produk yang lain ada yang anda juga boleh trade. Maksudnya siapa yang busy waktu siang kerja, okay, biasa ada masa belah malam, dia akan trade malam lah, soya ke, oil ke, corn ke. Tapi kalau kerja sendiri ataupun mungkin tak kerja kat site, memang kerja depan PC dan banyak masa, biasanya trade SPO mulalah. Ada yang trade dua-dua pun ada. Okay. So ringkasan untuk spesifikasi palm oil, satu tick ataupun satu point ataupun satu mata bersamaan RM25. Why RM25? Sebab satu kontrak ataupun satu lot bersamaan dengan 25 tan. Okay, so pergerakan antara 2,500 punya price kepada 2,500 satu punya price dikalikan dengan RM25 sebab 25 tan lah tadi. Okay. Jadi ingat contract expired pada 12 tengah hari pada setiap 15 hari bulan. Okay, saya kena minum air lagi. Tekak saya menarik-narik. Sesi pagi, dia ada dua sesi. Sesi pagi yang pasal kontrak tu, sekejap lagi saya akan explain detail lagi lah. Sesi pagi 10.30 sampai 12.30. Sesi petang 2.30 petang sampai 6 petang. So lebih kurang 5.30. Untuk spesifikasi yang penuh, anda boleh go to the link lah. Yang ni lebih kepada fizikal punya benda. Ada berapa percentage palm oil yang tak rosak nanti untuk dihantar, delivery dan sebagainya. So kalau kata anda nak ambil tahu, memang nak minat dengan fizikal, bolehlah tengok. Sebab ia tak relevan kita untuk speculate, untuk memang tak dapatkan keuntungan daripada perbezaan mata pergerakan harga CPO. So saya tak letak lah, anda boleh tengok sendirilah, boleh cari. Okay, cara kira dia, peluang margin ditetapkan oleh Bursa Malaysia akan berubah dari semasa ke masa. Setakat 20 November 2017, satu lot margin bersama dengan RM4,500. Untuk soya dan crude kena buka akaun lain di JTrader, tak perlu tuan, ada je dalam global JTrader tu. Maintenance margin RM4,500. So untuk full margin ni ataupun overnight margin ni yang RM4,500 ni, kalau anda bawa ke hari esok, anda nak bawa anda punya position, katakanlah anda buy hari ni ataupun anda send, kan anda nak bawa, nak hold position sampai esok pukul 6 pun tak nak tutup. So pastikan pada masa tu anda ada RM4,500 lah minimum. Minimum. Kalau kurang, you kena tambah untuk cukupkan sebab maintenance, sebab maintenance margin untuk overnight margin tu sendiri RM4,500. Kalau kurang daripada RM4,500, anda tak nak topak, dah tutup lah. So jadi day trade je lah, sebab day trade margin adalah 50% daripada full margin. Bermakna jika full margin RM4,500, 50% adalah RM2,250. Kalau full margin dinaikkan kepada RM5,000, 50% adalah RM2,500. So dia kira macam tu je. So margin untuk day trade, kalau kata anda trade, balance tinggal RM3,500 ataupun RM3,000. Anda masih boleh trade, tapi day trade lah. Anda buy dan anda open dan close position mesti on the same day. Okay, tak boleh, tak boleh carry forward lah. Tu je. Alright. Dan apa jadi kalau saya ada RM10,000? Saya deposit RM10,000. Berapa lot saya nak trade? Sebenarnya margin yang direkomen adalah RM10,000. RM10,000 ni kalau untuk overnight margin untuk anda bawa ke hari esok, dua lot lah.
Tapi kalau untuk day trade tu sebenarnya after fallout lah anda boleh trade sebenarnya. Oh ni teruk nak cakap. Okay, so cara dia tengok contoh pelabur A mulakan pelaburan dengan 4,500. Katakan dia buat belian satu lot pada harga 2,700. Margin ini kita ambil kiraan contoh full margin ya, 4,500 bukan day trade. So harap anda faham benda clear bab tu. So 4,500 katakanlah yuran broker 40, sis patutnya lagi less untuk overnight margin. Jadi kita tak contoh. Esok hari harga CPO naik kepada 2,750 dari harga belian. So beza dia 50 mata. Beza 50 mata. Patutlah rasa lain ni, ni slide lama sikit tapi tak apa, benda sama je. Okay, tak apa. 50 tick, lepas tu 50 kali dengan 25 sebab 25 ringgit setiap satu point kali dengan satu lot tolak yuran. So baki 4,500 tambah 1,210 untung jadi 5,710. Macam itulah. Apa akan jadi kalau contoh dua? Apa akan jadi kalau rugi pula? Katakanlah anda letak stop loss, kena stop loss 20 tick. So kali dengan 25 kali dengan satu lot tolak dengan fees, rugi 540, 4,500 tolak 540, balance tinggal 3,960. Margin cost banyak 540 sebab you nak trade lagi kena top up lah 540. Ataupun sekiranya jatuh equity balance anda 3,960, anda masih belum tutup position tapi market dah nak close, you tak nak close, nah, then you kena top up lah dengan sebanyak 540 tadi. Okay, faham eh? Okay, ni kos-kos antara kos dia dalam brokerage 20 hingga 36 untuk job list, depends on broker, depends on volume. Okay, untuk overnight 36 kali 50 GST 6% daripada yuran brokerage. So kalau kos anda RM20, so GST adalah RM20. Perisian chart, Bursa Station, anda boleh pilih. Ada satu lagi trading view, saya lupa nak masukkan. RHB Trade Smart percuma, tapi untuk dapatkan RHB Trade Smart anda kena buka CDS equity account sekali. Kalau buka futures account percuma, kalau buka equity kena RM10.60. Bursa punya fees, CDS punya account, dan baru anda dapat RHB Trade Smart lah. Kalau anda buka futures saja, anda tak ada RHB Trade Smart lah untuk chart tu, tapi anda boleh pakai GTS AES punya chart. Tapi kalau anda tak pakai GTS AES, anda pakai JTrader, then anda tak ada chart lah. Anda boleh subscribe Bursa Station atau Trading View lah, up to you. Kecuali kalau nak buka RHB Trade Smart tu lah. Next view, e-signal, multi-wave, mahal lah. E-signal, macam Wafi dia pakai e-signal. Fees dia 1,500 sebulan. Sebulan, setahun. So mahal. Masa yang anda perlukan untuk analisa market, untuk melakukan order. Okay. Okay, nak trade bulan keberapa? Penting kita trade bulan yang ketiga. Elakkan kontrak bulan pertama sebab kita tak nak dekat dengan physical delivery. Okay, kita akan force close. Biasanya kita tak nak buat physical delivery ni. Unless kalau you betul-betul eager. Saya nak juga sawit. Itu lain lah kan. Okay, kalau nak pula you dalam sell position, dia akan pastikan you ada capacity. You memang ada sawit tu. So kita tak nak bincang lanjut pasal fizikal sebab kita speculate benda ni, kita trader. Tetapi nasihat saya, keluarkan kontrak bulan yang lain. Pastikan anda letak kontrak bulan yang pertama saja dalam sistem trading anda supaya anda tak salah tekan. Okay, katakanlah dah expired ataupun almost near expired, you masih biar dalam trading system. Tetapi tiba-tiba anda nak trade bulan ketiga, anda tertekan bulan yang pertama tu. Salah. Sebab makin dekat dengan expiry, volume kurang. So walaupun tersilap, bila anda nak keluar, susah.
gap dia kadang 50 point, 30 point. So anda kena bagi dekat harga yang macam tu okey banyak. Okay. Kalau tak pasti nak trade bulan ke berapa, nanti boleh tanya FBR ataupun rujuk dekat ni. Contoh kalau dekat Bursa Malaysia. Dekat Bursa Malaysia tengok. Kalau ni 22 November, dia kat bawah ni. Tengok yang next tu, Februari. Maksudnya kalau pada bulan November, itu trade Februari. Kalau macam sekarang ni, sekejap saya tunjuk. Sekarang kita trade Jun. Alah, kondisi suara tak berapa cantik lah. Sakit dah batuk suara cakap. Hilang suara. Okay, kalau ni anda buka bursamalaysia.com, derivative. So, 6 April adalah Jumaat atau ilah. So, FCPO Jun kat sini. So, inilah bulan yang ketiga ni, FCPO Jun. Okay, so kalau anda buka RHB Trade Smart, ada pergi sini, DV price, derivative price. So dia akan keluar link ni. Dia akan keluar macam ni, so pilih FCPO 1, 2, 3. Okay, ni bulan pertama, ni bulan kedua, ni lah bulan ketiga. So macam kita cakap, kontrak akan expired every 15 hari bulan, 12 tengah hari. Hari ni 8 April. So pada 15 April ni nanti. Sorry lah saya suara tahu kenapa. Pada 15 April ni nanti, kontrak untuk bulan Mac akan expired lah. No more Mac. So bulan Mei akan jadi bulan yang pertama, bulan Jun akan jadi bulan ketiga. Kita akan tukar trade bulan Julai. Ada next day lah, which is 16 hari bulan April tu lah. 15 tu tak apa lagi masih nak trade. Masih you nak, jika you masih nak hold Jun tu pun boleh, tetapi sampai end of month sajalah. Okay, bila nak masuk Mei nanti, you kena close lah Jun tu. Alright, so next. Okay, term asas dalam trading. Kita ada break. Ini esok kita akan go through lebih banyak lah pasal terminologi ni. Okay, breakout dia macam ni eh. Tahu kan? Kalau okay, kalau sideways, makin sideways, dia bounce, tiba-tiba boom. Okay, dia break daripada ni. Ni breakout. Okay, ni breakout. Okay, tekan touch, kena. Zoom, dia pecah. So, ini breakout eh. Okay, ataupun dia sideways kan. Dia sideways. Dia break ke atas ataupun ke bawah. Ni breakout. Okay. Mana pula madam ni? Jap. Okay. Retracement atau pullback. Okay, bila price naik, dia tak naik terus direct macam tu. Dia akan retrace. Okay, ni katakanlah healthy uptrend. So dia ada retracement dia. Dia ada retracement dia. Retracement ni kita panggil pullback. Ataupun retracement lah. Ataupun pullback, sama je. Kalau menurun pun dia akan ada jenis. Besar dia jadi gigi-gigi ni. Pelik betul. Besar. Okay, ni testament atau pullback. Okay, risetone show. You akan belajar esok. Yang ni risk reward ratio. Biasanya 1:2 paling minimum. Kalau you nak riskkan RM1, pastikan you nak dapatkan RM2. Kalau you nak riskkan RM1 untuk dapatkan RM3, lagi bagus. Kalau anda nak risikokan RM1 untuk dapatkan RM4, lagi bagus. Kalau anda nak risikkan RM1 untuk dapatkan RM10, lagi bagus. Sebab kalau anda untung 10 kali ganda.
daripada nilai yang ada risiko kan. Okay, faham ya? Itu nanti money management lah. Itu cek kuat fiajar nantilah. Okay, long sama dengan buy, buy sama dengan short. Buy sama dengan short lah. Short sama dengan sell. Kalau confused ataupun tak sure, just pakai je buy dengan sell, tak ada masalah. Okay. Alright. Apa kelebihan platform yang berbayar tadi? Platform berbayar. Chatting, maksudnya sub chatting ya. Sebab wah, ada soalan punya kat sini. Sekejap eh. Ada example maintenance margin tak clear, beza mana initial, mana maintenance. Okay. Kalau Bursa, mudah je. Saya jawab Lufty punya soalan dulu ya. Kalau Bursa, mudah je. Sebab margin initial dengan maintenance margin sama. Kalau 4,500, 4,500 dia punya maintenance. Initial dengan maintenance. Kalau sesetengah produk foreign futures, katakanlah copper, initial margin USD 3,410. Tapi maintenance dia boleh jadi $2,800. Untuk permulaan anda nak beli tu, nak masuk position tu, pastikan mesti ada 3,410. Tapi bila dia jatuh ke 3,000, bila dia jatuh ke 2,900, okey lagi, tak ada masalah. Dia tak panggil margin call sebab margin call dia bawah maintenance margin. Dan mana, di mana maintenance margin yang ditetapkan lagi rendah daripada initial margin, which is 2,800 contoh. Itu je beza dia. Apa kelebihan platform yang berbayar tadi? Kalau platform RHB, kita ada JTrader, kita ada... Oh, bukan kena standby 9K lah untuk overnight. Kalau dua lot, yes, you kena standby 9K lah. Kalau satu lot, 4,500 je lah. Guilty. Yang platform tu tadi. Di RHB, kita ada ASGTS, kita ada Global JTrader. ASGTS free. Ada chart. Ada mobile. JTrader tak ada chart. Tak ada mobile. Tapi minimum deposit RM10,000. Dan you perlu aktif sekurang-kurangnya 20 lot sebulan baru tak kena fees. Tapi biasanya kita tak adalah simply charge fees ni. Kita akan tanya, kalau you nak maintain, nak tolak fees RM68 sebulan, okay. Kalau tak, kita disable je lah until bila you nak trade balik, you deposit lah balik RM10,000. Cukupkan untuk cukup RM10,000 untuk activatekan balik. Okay, ni start saya. Kalau yang tadi banyak-banyak tadi, e-signal, next view, Bursa station, yang ni charting platform. Kita tak boleh key in order pun, tapi kita untuk guna tengok chart lah. Charting platform ni ada banyak sebab kelebihan-kelebihan dia kena tengok. Macam e-signal, dia ada backtest, dia ada function-function yang untuk candle-candle yang pelik-pelik. Dia ada banyak-banyak indikator yang pelik-pelik. Dia ada buat, boleh buat demo. Which is kalau Bursa station je pun okey, tapi tak ada lah macam ada boleh buat demo, tak ada fokus. Macam macam nak cakap, Bursa pun sebenarnya tak adalah hebat sangat Bursa station. Tapi kalau chatting macam Cik Smart, ASGTS, basic. You boleh guna Trade Smart, you boleh guna ASGTS untuk beginner, tak ada masalah pun. Sebab basic ni pun dah cukup. Saya sampai sekarang saya pakai benda ni, tak ada masalah pun. Kecuali kalau you nak go for advance untuk, I mean, lebih suka nak ubah dia punya belakang, background color lain lah, candle color lain, nak indicator yang pelik-pelik, nak candle Ekenashi ke, yang tak ada dekat RHB Trade Smart, then yang tu kena subscribe lah. Okay. Tapi untuk beginner tak ada masalah untuk pakai Trade Smart ataupun ASGTS. Tapi terus-terang saya suka lagi chat Trade Smart lah. Okay. So untuk chat Trade Smart macam ni lah.
ni. Ya, yeah. Ini indicator dia. Ini chart dia. Ini time frame dia. Okay. Itulah yang ada. Ni Fibonacci dia lukis sikit, tarik trend line dan sebagainya. It's good enough bagi saya. Bagi saya lah, tak tahulah yang advance tu cari apa kan. So mungkin dia kata dia nak color candle mungkin merah dan hijau. Tu terpulang lah. Okay, technical analysis. Sekejap. Okay, so ini antara yang kita cover. There's few yang basic, tapi yang paling penting yang you kena ingat adalah major reversal candles, candlestick tu nantilah. Okay, technical analysis ni adalah untuk berkaji pergerakan pasaran dengan menggunakan chart lah, carta. Antara jenis chart yang ada, candlestick, bar chart, line chart, point and figure. Okay, candlestick yang ni, kalau bullish candle, apabila open low, close high, dia akan jadi warna hijau ataupun warna putih. Sekejap eh. Okay. Dia punya high ni, high of the day, kalau candle daily lah, low of the hour, if candle hourly, kalau candle 5 minit lah, low untuk 5 minit lah. Kalau 5 minit punya time frame, dia akan ambil masa 5 minit untuk close satu candle, untuk siapkan satu candle ni. Kalau daily, dia akan ambil masa di satu hari lah untuk siapkan candle ni. Kalau monthly, dia akan ambil masa sebagainya sebulan lah untuk siapkan satu candle. Okay. Yang atas ni kita panggil upper shadow, yang bawah ni kita panggil lower shadow. Ataupun dia punya apa orang panggil? Pin dia, dia punya ni, echo dia. Kalau warna merah, open atas, close dekat bawah. Warna merah ataupun hitam. Okay, dia biasanya inilah dua color ni je lah yang dia buat untuk bearish. Kalau untuk bullish pula, hijau atau putih. Nanti kita akan go through candlestick sekali lagi detailnya, sebab kita akan pakai candlestick kebanyakan dalam kita punya analisa lah. Bacaan dia open high close low, cuma dia tak ada body. Macam tadi candlestick dia ada body. Line chart dia close je, sebab tu dia jadi satu line je. Point and figure pula 0000 XXXX macam tu lah. Price decrease, O X naik. Bukan kosong, silap. Okay, then a little bit about support resistance, ataupun kita panggil paras sokongan ataupun paras halangan. Boleh dikenali sebagai pasaran sedang bergerak mengikut jangka masa yang digunakan. Okay, kalau support inilah macam tadi tu. Okay, apabila price sampai satu level, dia akan pantul. Sampai satu level, dia akan pantul. Sampai satu level, dia akan pantul. Maknanya kita tahu ni kawasan support. Strong support. Kalau resistant, price sampai satu level, dia akan jatuh. Sampai satu level, dia akan jatuh. Sampai satu level, dia akan jatuh. So kita tahu paras ni, alhamdulillah. Tak maaf eh. Paras ni adalah level resistance dia. Kalau apa nama lagi banyak dia touch, lagi kuat resistance tu. Lagi banyak support dia touch, lagi kuat support tu. Okay, ingat eh.
Okay, seterusnya kalau support jadi resistant bila dia dah break ke bawah. Okay, katakanlah ni support. Okay, price dindong tak lepas, tiba-tiba dia break. Okay, lepas dia break, dia pergi balik main. Level ni kira consider level significant tapi dia tak lepas balik. So level yang sama boleh act as a resistor. Yang ni mula-mula adalah level support. So ni support become resistant level tu. So kita panggil kawasan SBR. Okay, support become resistant. Okay. Ya, kalau resistance jadi support pula, sama juga dia pecah tak boleh, dia sekali dia break. Dia sampai certain level, dia test balik support ni. Level yang sama. So, resistance become support. Dia panggil tu. So, level ni level significant untuk dia tengok. Okay. Okay, nak kena pasti support and resistance ada few. Satu, apabila lagi lama lagi banyak berulang dekat paras level sokongan price tu touch dekat level support and resistance lah. Satu dengan menggunakan Fibonacci retracement, satu dengan menggunakan trend line, satu lagi dengan menggunakan moving average. Alhamdulillah. Okay. Contoh untuk harga yang berulang. Tengok eh. Ni. Resistance. Banyak kali dia touch. Banyak kali. Kuatlah resistance ni. Bila dia break, dia break laju. Okay. Lagi banyak dia touch eh. Ha, ni dua kali dia. Ni support. Resistance become support. Level yang sama. Nampak? Ni pula support. Support. Dia kali drop. Support. Ni dia baru dia break kat sini. Baru dia pergi. Okay. So ini area ni pula support. Resistance. Kalau you tengok, jika you garis trend line, nanti kita akan go through trend line. Ay, susah betul. Okay. Ini pun boleh dianggap sebagai support pecah jadi resistor. Okay. Daripada mana nak tarik? Dari sini. Boleh lah, daripada sini pun boleh. Sini pun boleh lebih kurang lah. Resistant. So, dengan support dan resistant pun, ya, dengan support dan resistant. Dengan trend line pun, dia boleh jadi support dengan resistant. So, support banyak level ni pun nampak level significant. So lagi banyak dia touch, lagi kuat support dan resistance. Contoh yang kedua dengan menggunakan Fibonacci retracement. Okay, Fibonacci retracement ni biasanya ditarik daripada low to high ataupun high to low. Okay, dia adalah satu indikator yang you boleh
dia adalah satu indikator yang anda boleh ambil terus, lepas tu tarik daripada low to high. Dia akan keluar percentage 23%, 38%, 50%, 61.8, 78.6 dan 100%. Sebagai contoh ni, cara tu guna lah kaya. Anda tarik RHB ke sini. Untuk anda tengok level retracement dia dekat mana. Okay. So, price boleh berhenti level ni, level ni, level ni, level ni dan level ni. Tapi dalam case ni, price berhenti kat level ni. Macam mana kita nak tahu price tu dia tak berhenti kat situ? Dia tak pergi ke the next level. Kita tengok candlestick reversal, which is lepas ni saya akan guide lah untuk tunjuk kat mana dan apa benda candlestick reversal. So dekat level-level ni kalau ada candlestick reversal, then you know lah it is support. So dekat sini lah dia punya support. Okay, so habis. Belah ni habis eh. Belah ni tadi tak ada. Okay, sekarang dah ada retracement. So you tarik pula daripada sini. Ni dia buat high baru. Ni semua belum ada. Anggap. So, anda dah tarik daripada sini ke sini pula. Dia akan keluar level-level yang baru. So, untuk kes ni, dia tak berhenti kat sini. Dia langgar. Dia berhenti kat sini. So, 61.8% adalah support retracement untuk pergerakan ini. Okay. Dan anda boleh tengok level 50% pun agak signifikan. Tiga kali dia test. Okay. Okay, satu lagi cara dengan menggunakan moving average sebagai support resistance. Ataupun tu nak tengok trend lah. So, dalam case ni contoh eh. Bukan semestinya kita guna moving average ni. Ni contoh. Ni moving average punya berapa moving average, kombinasi moving average. Cikgu Afi akan beritahu lah apa-apa nanti. Untuk tujuan pembelajaran nanti. So, dalam case ni. Okay. You boleh tengok juga okay, support resistance, resistance bukan support dan sebagainya. Okay, line ni kita anggap okay, support break. Okay, dia break jadi resistance, support become resistance, resist all the way down, retest sekali tak lepas, break, resistance become support. Okay, semua jadi konsep dia. Cuma dia tak lurus lah. Tak sengat lah. Macam support resistance tadi. Horizontal line. Trend line tadi. Ada sengat. Yang ini dia line yang beralun-alun lah. Okay. Sebab dia moving average. Okay. Konsep asas trend. Dia bergerak secara naik, turun dan ke sisi. Dia ada tiga je. Kita suka dia naik, kita suka dia turun, kita tak suka dia flat ataupun sideways lah. Okay, kebiasaannya dia bergerak dalam bentuk zigzag lah. Macam saya cakap tadi, ada retracement, ada pullback. Uptrend yang terbaik bergerak naik secara 45 darjah. 45 degree eh. Itulah. So, tak boleh nak terlalu too steep. Tak boleh nak terlalu mendata. Okay, tengah-tengah nanti. Dan ini naik nanti, tujuan pun nanti dia jadi sini ya. Kena hati-hati ya. Kalau ada cut loss kat sini untuk masuk sell rate, tak apalah. Dan ini best sebab dia healthy. So, bila dia buat retracement, biasanya kita boleh buat buy position lah. Sebab dia healthy. Okay. Macam mana nak kenal pasti uptrend, macam mana nak kenal pasti downtrend. Dia macam ni. Kalau yang ni high ni lagi tinggi daripada high ni,
low end ni lebih tinggi daripada low end ni. Ni pergerakan harga eh. Maknanya dia masih lagi dalam kondisi uptrend. Uptrend still intact. Okay. Low dia lagi tinggi, high dia lagi tinggi. Okay. High ni lagi tinggi daripada ni. High ni lagi tinggi daripada ni. Low ni lagi tinggi daripada low ni. Low ni lagi tinggi daripada low ni. Okay. So dia intact. Dia uptrend lah. Kalau dari segi downtrend pula. Okay. High ni lagi rendah daripada high ni. High ni lagi rendah daripada high ni. High ni lagi rendah daripada high ni. Low ni. Low ni lagi rendah daripada low ni. Low ni lagi rendah daripada low ni. Low ni lagi rendah daripada low ni. So uptrend tu intact. Sorry, downtrend tu intact. So dia tak dia tak boleh apa nama? Dia mesti high buat high baru, low buat low baru. Low baru yang lebih tinggi. Baru dia nampak lah dia punya market structure dia. Kalau sideways pula biasanya flat lah. Dia duk main dalam ni je lah. Up down, up down. Itu je lah. Okay. So to trend. Trend is your friend except at the end when it bends. Fahamkan lah maksudnya. Okay. Ni major trend. Kalau anda tengok. Ini steep. Tinggi. Tak 45 darjah. So apabila dia break, dia jatuh terjun pun laju. Kalau dapat tangkap okey lah. Tapi kalau terkena, parah lah. So kalau kat sini anda buat buy position dan stop loss anda follow apa-apa tak apa. Tapi katakan kat sini correction anda mau nak masuk, kat sini pula tak ada cut loss, menangis lah. Okay. So ni healthy trend 45 darjah. Dia go through kat sini kita boleh buy, sini kita boleh buy, sini kita boleh buy, sini kita boleh buy. Ni dia jatuh kat sini pun dia break slow. Dia dah break, dia jadi resistant pula kat sini. So sell lah bila dia break ni. Table ni. Okay. Tu konsep lah nak fahamkan trend dan sebagainya eh. Tak dia pun nak masuk, nak baca entry, keluar semua. Itu nanti cikgu Wafi guide. Okay, ni macam trend lebih kurang sama je. Short term trend. Okay, ada trend yang steep, ada trend yang apa nama 45 darjah, ada yang lebih mendata. Nah, ni macam contoh trend line sebagai support resistance. Okay. Ni boleh jadi support, boleh jadi support, support. Dia boleh jadi resistance. Boleh jadi resistance. Boleh jadi resistance, resistance. Okay, itulah basic pasal trend. Orang pun dah pernah trade, rasanya itu bab tu semua dah master lah. So yang paling penting sekali ni. Ni kita dah go through tadi. Reversal candle pattern. Okay. Bab yang ni. Kalau boleh hafal. Bullish reversal, bearish reversal. Biasanya dia ada pair-pair dia lah. Nama kadang lain-lain. Tapi benda yang sama. So saya beri yang mana. Sama tu saya letak je lah. Pimba sampai dengan hammer, pimba sampai dengan star tu. Bearish pimba sama dengan star. Tu ada yang bullish sidebar, bullish engulfing, morobuzu. Benda sama. Bullish inside bar, bullish harami sama. Bearish inside bar, bearish harami sama. Okay. Yang ini you kena hafal sebab candlestick reversal perlu penting apabila anda jumpa candle sebegini di support resistant, di support atau resistant, di trend line, di Fibonacci retracement, di moving average punya line, it is very important untuk determine entry price dengan lower risk stop loss. Sebab itu, nanti saya bagi slide, cuba hafal, cuba ingat apa karakteristik dia dan ia akan memudahkan anda kalau anda ingat untuk dipakai di dalam trading nanti. Especially bila Wafi dah masuk 5 rules lah. Apa yang perlu buat dan sebagainya tu. So, penting. Okay, so kita go through yang pertama. Pimba. Pimba ni, ataupun dipanggil hammer. Kaki dekat bawah dia lebih panjang dari badan 2 kali.
Okey, badan dia ni kepala dia lah, badan dia lah. So kalau kita buat badan dia satu lagi kat bawah ni pun, satu lagi kat bawah ni pun, maknanya dua kali lah daripada dia punya kepala tu, lebih kurang macam tu lah. Jadilah bentuk bimba ataupun hammer. Color tak penting eh. Sesuai digunakan bila trend kuat. Tidak sesuai untuk counter trend. Okey, kalau katakan trend membuy, ada jumpa bimba dekat sini. Okey lah, ngam lah. So adalah salah satu candlestick reversal punya signal untuk anda masuk buy. Okey. Tapi kalau trend tengah downtrend, anda jumpa pimba kat sini, kalau boleh buat lah. Sebab yes, dia mungkin naik tapi sikit sangat lah. Kalau nak ambil pun risk return kena kecil lah. Dan kemungkinan lepas tu dia akan jatuh juga. Sebab nombor satu, trend lah. Trend ni is your friend. Penting. Tak boleh langgar dia. Okay, kena ikut trend. Yang kedua, dia punya pair, pin bar juga, bearish pin bar ataupun shooting star. Bearish pin bar ataupun shooting star ni biasanya jumpa dekat resistant area. Sama juga konsep dia, kaki lebih panjang dua kali daripada body. Tapi dia macam terbalik daripada pin bar tadi. Dan signs nak price nak jatuh lah. Kalau jumpa dekat area resistant macam gini, ekor-ekor panjang kan. So signs lah, reversal punya signal akan berlaku. So next kita go through untuk bullish outside bar ataupun bullish engulfing ataupun morubuzu. Bila kita cakap bullish outside bar, yang sebelah kanan punya candle kena lagi besar, lagi bullish, lagi power, lagi engulfing, lagi morubuzu. Engulfing ni dia menutupi ya. So dia mesti menutupi candle sebelah kiri, tak kira lah. Candle sebelah kiri tu candle apa, candle warna apa. Tapi candle sebelah kiri tu mesti lagi kecil daripada dia lah. Okay, so ini adalah bullish. Sebab ini adalah yang besar, mata candle dia adalah bullish candle. Hijau atau putih. So a signs price nak naik ke atas. Okay. Engulf. Okay. Yang seterusnya, pair dia bearish outside bar ataupun bearish engulfing ataupun dia tak panggil morubuzu lah ini. Okay. Candle kanan menutupi candle sebelah kiri. Sama juga konsep dia, cuma yang ni candle mother dia adalah warna hitam ataupun warna merah. Okay, dia engulf eh. Dia menutupi high dengan low dia ni. Candle sebelah ni tak melebihi high dengan low dia. So ni engulf lah. Ni signs candle reversal nak jatuh. Right, lah. Next. Harami. Counter trend tu apa maksudnya? Counter trend, apabila market uptrend membuat higher high, membuat lower high, tapi kita nak sell, kita nak counter trend lah. Maknanya market dalam keadaan menaik, which is sepatutnya kita ikut market, ikut trend. Trend is your friend. Kita kena buy lah. Tapi kita tak nak buy, kita degil. Kita nak sell. Itu maksudnya counter trend. Sebab market menaik tu biasanya tanggapan pada setengah, bukan setengah individu lah, ramai orang. Bila market tu dah naik, dia kata, oh tak boleh ni kalau nak cari sell, nak cari buy. Ni dah tinggi, dah tinggi. Kita kena sell. Sedangkan market tu uptrend. So bila dia sell, yes it's possible dia jatuh, tapi dia jatuh mungkin sekadar retracement. Selagi dia tak buat pembalikan market untuk downtrend. Dia ada tanda dia lah dalam market structure tu. Jadi dia biasanya akan naik balik, akan naik lagi, akan naik lagi.
So itulah, tak, you tak boleh nak counter trend. Sepatutnya bahaya. So trend is your friend. Of course kalau dalam segi sideway market, bagus kalau you buy low and sell high, sell high and buy low. Tetapi dalam trending, katakanlah market tu bullish 2-3 bulan market tu terus naik, dia tak adalah naik, of course dia ada retracement. Tapi kalau you still market dalam keadaan kondisi naik, you still cari sell, you cari sell, you cari sell, problem lah, nanti akan sangkut dan loss berderit lah. So dia memang kena ikut trend. So market uptrend kita bayar, market downtrend kita sell lah. Tapi betul lah, cakap senang tapi nak buatkan tu susah. Nak buat tu susah, sebab tu nak masuk tu pun kita nak cari low risk entry. Kita nak cari dekat mana point retracement dia, kita nak cari kat mana trend line dia yang terbaik. Kita nak cari moving average, dia touch moving average kat mana dia. Kita nak cari Fibonacci retracement dia kat mana, dan kita nak combinekan dengan candlestick reversal untuk nampakkan yang itu adalah low risk entry. Inilah tandanya. Kalau kita masuk kat sini pun, okay, stop loss kita kat sini. Okay, mungkin stop loss kita 10 point, mungkin stop loss kita 20 point. Tetapi aku nak profit 20 point, 30 point, 40 point, 50 point, 100 point. Possible. Okay. Market trending tak ada masalah, naik ke turun, tapi jangan pakai sideway lah. Lately sebenarnya untuk tahun ni market CPO banyak yang sideway. Baru-baru ni dia baru dikerak balik sikit. Dan sekarang ni mendapatkan untuk naik ke atas lah. Bullish. Okay. Inside bar ataupun harami. Harami ni Jepun lah. Bahasa maksud dia perempuan mengandung, sebab nampak macam ni anak, ni mak. Dia macam mengandung lah. So dia panggil harami. So dia tak kisah kalau apa. Janji dia, tadi outside bar tu dia kat sebelah kanan mother dia. Ni mother dia sebelah kiri. Okay. Mother dia sebelah kiri, anak dia tak kisah kat tengah-tengah ke, kat atas sikit, kat bawah sikit ke, color dia hitam ke, biru ke, kelabu ke, biru laut ke, tak kisah. Janji dia punya konsep dia, dia tak lebih. Okay. Anak dia tak keluar daripada high dengan low daripada mother dia. So dia punya sifat, dia terbentuk daripada dua candle. Candle yang pertama punya ibadan yang besar, dan candle yang kedua tubuh dia lebih kecil dan benar-benar diliputi oleh candle yang pertama, benar-benar ditutup maknanya. So yang macam ni just nice lah. Okay, sifat bullish atau bearish inside bar ditentukan oleh warna mother bar ataupun candle sebelah kiri. So ini adalah bullish inside bar ataupun bullish harami. Candle kiri menutupi candle kanan. Okay. Dia tak boleh keluar daripada high candle ni, daripada low candle ni. So jadilah inside bar. So menunjukkan candle harga nak naik. Sign dia. By the way, candlestick ni pun bukanlah 100%. Form dia jadi bentuk macam ni, dia nak naik. Tak, dia boleh je juga jatuh. This is all about probability. So lagi tinggi probability dia, yang biasanya ni kalau 67% combine pula lagi dengan support resistance semua, lagi tinggi lah dia punya chances. Of course there's no holy grail, tak ada yang 100%. Ada yang akan fail. So dekat situ kita kawal risiko lah. Okay, ni bearish inside bar ataupun bearish harami. Sama juga konsep dia. Tutup pula. Buat pula. Candle kiri menutupi candle kanan. Okay, yang ini mother dia. Tadi buat bawah ke atas lah. Tadi bullish ke atas lah. Yang ini mother dia merah. Bearish lah bawah. Okay. Okay, Morningstar. Morningstar ni nak ingat dia senang je. Biasanya, bila waktu pagi, matahari terbit, matahari akan naik. So, maknanya Morningstar sign untuk harga nak naik lah. Macam tu je lah fikir. Dan matahari terbit, harga nak naik.
Okay, dia terdiri daripada tiga candle. Candle yang besar merah, candle yang besar hijau dan satu candle kecil. So, apapun itulah. Sebab saya bagi dua warna. Senang difaham. Sebab kadang-kadang bila orang pakai trade smart, itulah color dia. Bila orang pakai next view ataupun ASGS, merah dan hijau lah colornya. Okay. Tetapi Morningstar ni jika ada gap ke bawah, dia jenis kuat. Jika tak ada gap, dia tetap boleh digunakan tapi kurang kuat lah. Okay. So ni maksudnya sign harga nak naik lah. Okay. Mula-mula dia jatuh dulu, then dia ada dia trade dalam jajaran kecil, then dia balas balik. So ada kekuatan di situ untuk naik. Seterusnya evening star, matahari terbenam. Matahari terbenam, matahari jatuh. So evening star pun harga nak jatuh lah. Itu je. So konsep sama macam tadi, tapi dia terbalik, dia macam gini. Tadi dia macam U, ini dia macam N. Sama juga jika ada gap paling kuat, tak ada gap kurang kuat tapi tetap boleh digunakan dan sepeta harga nak jatuh lah untuk dia punya reversal. Seterusnya, double bottom bar. Okay, double bottom bar, kita tengok kaki dia. Kaki candle bawah selari dengan candle sebelumnya. Kaki dia. Okay. Dan candle sebelah kanan ni warna apa? Ini mother dia lah. So dia mesti melebihi badan daripada candle sebelah kiri. So ini bullish lah. Bawa tembak. Kalau untuk melawan dia pula, kaki dia belah atas, double top bar kita panggil. Kaki candle atas lari dengan candle sebelumnya. Tengoklah mata dia warna apa. So dia dah melepasi daripada candle ini. So expected harga nak jatuh. Okay, so sikit pasal moving average. Sebab nak faham apa tu konsep moving average je lah. Sebab nanti you akan guna moving average juga dalam once of you punya rules ataupun trading yang dia ajar oleh Cikgu Afi. Moving average ni purata harga. Okay, sebagai contoh, harga tutup 1, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 untuk 7 hari. 5 hari pertama, katakanlah kita nak pakai 5 moving average. 5 days of moving average. 5 MA. Tak ada. So kita ambil 11, 12, 13, 14, 15. Campurkan, bagi 5. Dapat 13. So 13 ni jadilah satu titik. Hari yang kedua pula kita ambil daripada 12 sampai 16. Bagi 5 dapat 14. So jadi satu titik. Hari ketiga pun sama, start daripada 13 lebih sampai 17. Bagi 5 jadi 15. Jadilah satu titik. So titik ni disambungkan jadilah moving average. Itu yang terbentuknya line yang gerak-gerak tadi ikut harga tu. Support resistance dan sebagainya lah. Kelebihan moving average bila market trending. So bila market trending cantik lah. Okay, so dia intact lah. So you boleh ride the trend. Tapi nak ride trend tu pun bukan senang. Biasanya orang dah akan ambil profit. So sekali dia naik lagi. Dia naik lagi, tak nak masuk, tahan. Nak naik lagi ni masuk kat sini kan. So dia terkejut. Itu payah. So dia kena konsisten. Kalau nak pakai trend following untuk moving average ni, mental kena kuat untuk hold. Okay. Kekurangan moving average bila market sideway. Okay. Apabila market sideway, dia susah. Okay. Market dekat area sini. So moving average tu kemungkinan line macam ni. So kat sini you sell, kat sini you buy, kat sini you buy lagi, kat sini jadi sell balik, lepas tu buy balik, sell balik. So tak best lah. Dia mudah terkena lah, tapi still dia punya losses sikit compare tu bila dia dapat makan besar trending datang lah. Sebab tu banyak trader memang suka bila market trending dan tak suka market sideway lah. Okay, kegunaan dia untuk kenal pasti trend, boleh juga act as a support and resistance macam yang kita cakap awal-awal tadi. Cara guna beli di atas line moving average,
jual di bawah line moving average. Itu sedikit untuk moving average yang memang orang nak pakai lah. Tapi yang paling penting sekali dalam apa semua dalam webinar malam ni, candlestick reversal. Cuba ingat, cuba hafal. So dalam trading ni, dia akan jumpa banyak teknik nanti. Okay. Satu teknik yang nak master, insyaAllah boleh dapat profit yang bagus. Okay. Tapi kalau anda pakai banyak teknik dan sering bertukar-tukar teknik, you are not a master of your own technique, susah untuk anda dapatkan consistent profit. So kalau anda ada dapat satu teknik, saya sarankan cubalah pegang kepada teknik tu selama paling kurang pun setahun untuk tengok nilai performance of the technique sendiri yang anda betul-betul follow lah, result dia. So baru anda akan nampak hasilnya. Dan kalau dia bagus, kenapa nak tukar teknik lain? Follow dan terus gunakan teknik yang sama lah. Okay. So saya rasa itu sahaja daripada saya. Ada apa-apa soalan tak? Buat yang mana belum ada account, boleh buka saya, boleh PM saya, boleh WhatsApp, Telegram, call ke tak kisahlah. Nak datang office, bagi tahu dulu sebab saya bekerja daripada rumah. Jarang pergi office. Sebab office, saya ada office juga dekat rumah ni, tak adalah besar mana. Tapi saya lebih selesa lah. Boleh kalau macam ada klien nak jumpa ke, buat account ke apa semua, itu baru saya pergi office lah. Kalau yang jauh tu biasanya kita courier atau kita email, then you print and post back. Macam mana, ada apa-apa soalan tak Cik Ahmad, Cik Fida, Cik Hani dan Cik Lufi? Agaknya okey. Alright. Esok kita akan sambung webinar kita yang kedua, fokus kepada a few terminologi yang biasa diguna pakai. J trader system dan order type. Order type ni penting walaupun dah lama, orang yang pernah biasa jadi trader pun kadang-kadang dia tak berapa faham sangat betul-betul apa order type yang sepatutnya digunakan. Okey, semua okey, bagus. Sebab bagi saya semua dah ada pengalaman, dah faham all these things basics. Yes, candle tu Cik Ahmad cuba hafalkan sebab itu sangat penting. Okay, yang macam trend line apa semua tu basic yang kita biasanya dah tahulah. Tapi candle tu kadang-kadang ada yang kita Google, ada banyak lagi, ada yang lagi complicated, lagi pening-pening, tak payah pakai. Pakai yang ni. Pakai 5 jenis type of candlestick yang ni pun is good enough. Yes, note nanti kejap lagi kita bagi dalam group. Dan recording untuk webinar malam ni pun lepas saya convert and everything, saya dah upload, saya akan share juga dalam group. So, kalau tak ada apa-apa soalan, esok kita jumpa lagi dalam webinar yang kedua. Ada apa-apa soalan nanti nak kaji dah. Mana tahu teringat dia lagi tiba, nak tanya ni kan, esok boleh tanya lega, tak ada masalah. Ataupun nak tanya terus dalam Telegram nanti pun tak ada masalah. Okey, saya undur diri dulu dan minta maaf banyak-banyak sebab suara saya malam ni dah lama tak bercakap ke apa, ke cuaca panas sangat ke tadi, saya pun tak sure. Dia cakap tu rasa macam nak hilang suara tu, macam baru lepas sendiri-sendiri. Esok masa yang sama tuan. Ya, masa yang sama pukul 9 malam. Itu saja. Terima kasih banyak-banyak kepada semua yang hadir, yang dengar webinar ni.
InsyaAllah harap-harap apa yang saya sampaikan memberi manfaat, dan kalau ia bermanfaat kepada anda, anda rasa bagus untuk share kepada kawan-kawan terdekat, saudara mara ke apa ke, yang mungkin berminat juga untuk menceburi bidang ini, nanti boleh sharekan video YouTube. Inilah. Sebab yang basic ni kita memang share je open. Yang nanti yang detail yang bagi Cikgu Wafi semua tu, yang tu private lah. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.